B. Banana. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Horse. I. Ice cream. J. Juice. K. King. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Owl. P. Parrot. Q. Queen. R. Rat. S. Sunflower. T. Train. U. Umbrella. V. Van. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yak. Z. Zebra.